Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh murid-murid. Uh, InsyaAllah hari ni kita akan masuk tajuk unit ke-6 iaitu Adab Bercelak. Okey. Murid-murid boleh rujuk buku teks akhlak tahun 1. Okey. Celak tu apa? Haa. Nanti murid-murid uh, boleh tanya ibu-ibu awak, mak awak... Uh, Uh, tanya, ibu celak tu apa? Celak ni yang biasa kita pakai dekat bawah mata uh, Untuk bagi mata kita nampak sedikit gelap lah uh, Bagi nampak hitam sikit uh, Ada tujuan dia kenapa? Okay. Kita tengok dulu Adab-adab uh, bercelak okay. Buka muka surat 24 24 Okay, baca dan perhati okay, Baca sekali ya murid-murid Adab-adab okay, bercelak Yang pertama mestilah mulakan dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim Yang kedua Melihat cermin dan membaca doa aa, Kita nak pakai celak ni aa, Adab dia kena tengok cermin lah aa, Kalau kita tak tengok cermin Nanti kita tak tahu Kita pakai tu aa, Comot ke aa, Kemas ke Tak kemas ke Kan dan ada doa dia kita kena baca. Okay Okey, seterusnya. Ketiga. Uh, okay Okey, sorry. Ini ah. Uh, uh, yang ketiga adalah dimulakan dengan mata sebelah kanan. Okey, apa-apa pun kita perlulah bermula uh, dengan anggota sebelah kanan. Begitu juga dengan perbuatan Apa-apa kita perlu mulakan dengan sebelah kanan Okey dan yang keempat adalah diikuti dengan mata sebelah kiri ha, Kita okay, tengok contoh gambar ni ha, Dia pakai celak Celak ni ha, dia adalah satu sunnah daripada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi celak ni sebenarnya bukanlah hanya dipakai untuk golongan wanita saja, tetapi kaum lelaki juga pun boleh memakainya. Tapi Uh, nak pakai tu dengan memadai lah uh, Jangan terlalu uh, Pakai terlalu Banyak uh, Sampai membuatkan mata kita Terlalu nampak uh, Gelap sangat okay? uh, Celak ni lelaki pun boleh pakai Tak ada masalah uh, Sebab Nabi Muhammad SAW uh, Dia pakai celak uh, Sebab itulah celak ni antara sunnah Nabi Okay kalau kita pakai, kita pun akan dapat pahala. Pahala. Ha, dengan niat kita nak ikut Nabi lah. Ha, okay. okay. Kita tengok pula fadilat bercelak. Fadilat ni apa? Kelebihan bercelak. Okay, yang pertama adalah dapat menghindarkan sakit mata. Ha, inilah salah satu tujuan kita bercelak adalah untuk menghindarkan sakit mata. Yang kedua adalah dapat mencerahkan mata dapat mencerahkan mata. Okey. Bila kita pakai celak secara tak langsung dia juga dapat mampu untuk mencerahkan mata kita. Dan yang ketiga adalah bercelak menjauhkan rabun mata. Ha. Dia mencegah lah. Ha, kalau siapa yang ada rabun tu yang dah ada rabun ha, kalau nak nak merawat dia dengan memakai celak dia ha, mungkin makan masa lah. Ha, mungkin makan masa. Dia kalau kita nak cegah aa, sebelum rabun aa, adalah digalakkan lah untuk ha, memakai celak. Untuk mengelakkan daripada rabun mata. Dan yang keempat adalah mata menjadi segar dan sihat. Aa. Kelima. Kita mendapat keredaan Allah Subhanahu Wataala. Dan yang keenam adalah wajah nampak berseri-seri. Yang kita pakai selak, kita punya secara tak langsung dia menaikkan seri wajah kita. Okey? dan yang terakhir adalah menajamkan penglihatan. Ha, kalau kita tengok kelebihan memakai celak ni, dia lebih kepada mata. Ha, dia akan menjadikan mata kita nampak segar, menjadikan mata kita lebih bermaya, menjadikan mata kita lebih sihat. Ha, itulah antara kelebihan memakai celak. Okey. Seterusnya muka surat 26. Okey. Aktiviti tu ah tak apalah, tak payah buatlah. Okey. Menyerahkan ada ada bercelak, Menyerahkan fadilat bercelak. Okey, tengok kat tahukah anda. Ha, kita tengok dekat tahukah anda tu. Hukum bercelak adalah sunat. Aa, macam saya cakap tadi, hukum dia sunat sebab nabi pun buat aa, nabi pun sendiri nabi sendiri pakai celak. Sebab tu bila kita buat, kita niatkan untuk mengikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka secara tak langsung kita pun akan mendapat pahala. Okay, yang kedua adalah bercelak dapat mencegah sakit mata. Ha, ini salah satu rawatan, rawatanlah untuk mengelakkan daripada sakit mata. Kita okay, amalkan menjaga mata daripada melihat perkara-perkara yang dilarang oleh syariat Islam. Ha kita perlu amalkan uh, daripada uh, melihat perkara-perkara yang ditegah, perkara-perkara yang dilarang oleh Islam. Apa contoh-contoh perkara yang dilarang dalam Islam? Contohnya macam kita tengok aurat, tengok aurat yang bukan ajnabi, Aurat yang bukan aa, Sama dengan kita Contoh kita suka tengok aurat perempuan Bagi lelaki aa, Kalau lelaki pula aa, Kalau perempuan pula suka tengok aurat le Lelaki aa, Itu antara salah satu Perkara yang ditegah Oleh Islam okay, Apa lagi perkara-perkara yang dilarang aa, Contoh Kita tengok Benda-benda yang tak elok benda-benda uh, yang yang contoh orang buat maksiat kita tengok orang buat maksiat tak boleh uh, tak elok lah uh, okay kita kena jaga mata kita dengan baik jaga mata kita dengan elok sebab Allah dah gunakan mata kita untuk kita melihat benda-benda yang baik sahaja uh, okay itu sahaja untuk pembelajaran kita pada hari ini. Semoga murid-murid semua dapat ambil uh, uh, dapat ambil input penting dan amalkan dalam kehidupan seharian kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.